Kadang-kadang boleh juga berlaku, tempat kerja okey je, family okey je, all this while dia happy, dia bahagia, dia mekar, dia flourish, dia mentally healthy. Tapi, there might come a time yang dia tiba-tiba rasa macam, eh, makin lama dah kurang happy, dah, dah opposite flourish, ialah languish, yeah, ya, penat. Uh, ataupun penat mental lah, bukannya penat fizikal, dia penat mental. So, apa yang dia boleh buat? Biasanya dia kena check adakah meter negatif emotion dia tinggi berbanding dengan meter positif emotion ke tidak sebab positif emotion kena lebih tinggi daripada negatif emotion ingat ya, psikologis tidak menafikan emosi negatif islam pun tidak menafikan emosi negatif we need sadness we need uh, anger a little bit but healthy anger healthy sadness supaya kita menjadi uh, uh, insan yang matang kita kena lalui perasaan negatif tu untuk jadi lebih baik. Anda bayangkan ke kenapa Nabi Yakub alaihi salam sedih, Nabi Yunus alaihi salam kecewa, Nabi Musa alaihi salam marah. Ini ini nabi yang maksum ni yang iman dia tak pernah turun, sentiasa naik. They need that to be happier. Kan? Okay? Mereka perlu melalui perasaan-perasaan itu yang fitrah itu supaya mereka belajar menjadi manusia yang mereka akan lebih bahagia selepas itu dan boleh berfungsi dengan lebih baik sebagai seorang hamba dan juga khalifah, khalifah Allah contoh boleh senang, kalau seorang tu sedih boleh menyebabkan seorang tu rindu pada orang kau tak sedih, kita tak rindu, bayangkan tak rindu mak ayah, tak eloknya lah kan marah menyebabkan kita akan menjunjung keadilan, mempertahankan orang yang, yang dizalimi takut atau khuatir menyebabkan kita berhati-hati uh, dalam perkara yang boleh membahayakan kita, so we need all that uh, tapi kalau misalnya sampai semasa negative emotion tu agak tinggi mungkin sebab ada orang cakap benda yang yang dia sensitif misalnya kat ke tempat kerja dulu tak sensitif tapi tahun tu agaknya for whatever reason kan apa-apa yang berlaku isu semasa menyebabkan dia sensitif so kalau dia layan dan dia lupa nak recharge tadi yang meter untuk untuk positif emotion dia akan mungkin rasa tiba-tiba dah tak seronok dah di tempat kerja atau dengan kehidupan kita tak tahu mungkin kerja dia dulu dia suka buat, tak berubah pun. Tapi bila sampai dah jadi rutin, jadi bosan, dia dah kurang engage, dia pun mungkin rasa apa nama tidak lagi gembira. Ataupun berlaku perubahan organisasi, organisasi dia sudah fly high misalnya dan berlaku banyak perubahan struktur dan perubahan beban tugas. Beban tugas tu melebihi daripada kapasiti dia. Pun menyebabkan dia boleh jadi tak seronok, Uh, untuk bekerja juga. Hubungan hubungan dengan isteri. Kerana dengan isteri sebenarnya okey je, tapi mungkin sebab ada, -ada anak ramai, mungkin uh, attention sudah kurang sebab ada kita pada isteri-isteri pada kita dan sebagainya ataupun dengan uh, ada ramai pekerja baru join, pekerja yang kita dah baik, uh, dah geng, best friend berpindah, semua tu boleh mempengaruhi juga hubungan di tempat kerja dan rasa tak seronok. Dan saya sebut tadi meaning of life penting juga. Meaning of life boleh berubah. Ya, yeah, semasa so saya ah uh, uh, mula-mula didiagnose dengan uh, Uh, knee osteoarthritis 11 tahun dulu meaning of life saya berubah walaupun saya tetap uh, uh, bangga menjadi seorang abid dan khalifah but I have to adjust myself I have to define uh, how should I work, how should I at home macam mana misalnya dengan dengan kawan-kawan. Banyak ya, kalau dulu oh, senang nak keluar rumah, sekarang kena hardkan. I have to define balik my meaning of life. Where should I get the meaning of life? Bila dah sekarang okay lah, lepas dia, saya, saya psikologis, dia cepat je. Lepas minggu dua, dia dah adjust cepat-cepat kan. Ha? Tapi yang tak belajar, dia kena rasa sedih lah. I don't find meaning lah anymore with my life, with my work misalnya. Ha, so dah... Empat dah ada satu lagi accomplishment ramai orang walaupun macam tadi kita kata dia berjaya dia buat kerja uh, on time deadline uh, uh, t tidak t tidak apa tidak miss misalnya tapi dia tak seronok sebab dia rasa ia tidak mendefinisikan kejayaan dia dia rasa dia hanya akan berjaya kalau dah naik pangkat baru berjaya dah dapat gaji sekian tertentu baru berjaya padahal bukan senang nak siapkan kerja yang dia buat tu orang lain anggap dia seorang yang berjaya tu persepsi orang kata dia berjaya dia perceive diri sendiri tak berjaya so that's why saya selalu kata belajarlah untuk celebrate small successes supaya anda rasa bahawa you are on the right track saya suka nak promote jangan tunggu outcome dan tercapai baru bahagia bahagialah dengan melakukan proses itu sendiri sebab katalah anda outcome tu bawah sikit kan macam misalnya budak uh, dia dia hanya bahagia dapat 100% dapat 97 je tak bahagia uh, itu sebab dia tak dia tidak tidak celebrate small successes. Kalau misalnya dia belajar, dia seronok belajar, berjaya baca satu satu bab, esok berjaya satu bab lagi, berjaya siap homework, seronok. Kau dapat dapat 100%, alhamdulillah. Kau dapat 98 pun dia masih gembira sebab meter kebahagiaan dia dah tinggi. So hanya kurang 2 3 markah ke malah kau dapat B sekalipun dia takkan uh, apa tercetus misalnya apa kesedihan melampau ke anxiety melampau ke dan sebagainya sebab dia celebrate small successes. Kalau individu itu sendiri tidak pandai mengurus emosinya, mentalnya, rohaninya walaupun tempat kerjanya perfect dan sempurna sekalipun dia tetap akan menghadapi masalah berbentuk psikologi. Oleh itu buku ini akan memandu anda untuk menyelesaikan apa-apa saja masalah bukan saja untuk menjadi pekerja yang cemerlang tapi menjadi individu yang cemerlang dan sejahtera.